Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syukur alhamdulillah pagi ini hari puasa yang kelima. Ramadan tahun 2021. Saya melawat ke kebun nenas Cikgu Bri kita ni dan alhamdulillah secara kebetulan berjumpa dengan puan kita ni. Duk panggil saya Pak Cik. Berapa lama dah duk pulang main kebun ni? Start bulan 10. Bulan 10 terlepas dah? Ya. Okey. Lah ni duk main macam mana? Minggu sekali ke macam mana? Ya, seminggu sekali atau kan? Dua minggu sekali. Macam tu je lah. Husband duk di Sabah? Ya. Berapa lama dah duk pulang Sabah Al-Ustaz? Dua tahun macam tu. Dua tahun dah? Okey. Ni tadi duk cerita-cerita tu kata ada orang kata apa? Keajaiban berlaku pada tanaman bunga di rumah. Betul ya? Ya, betul. Cuba cerita sikit macam mana kalau boleh kongsi dengan rakan-rakan kita yang lain. Okey, sebelum bagi tahu nama dulu. Untuk okay. Mana? Saya Puan Mazda dari Jitra. Sebelum ni saya ada jumpa dengan Pak Cik. Ya. Dekat sinilah kan. Inilah, kita sini. Nah, berjumpa ramai-ramai tu kan. Yang ramai-ramai tu. Betul ya? So Pak Cik ada bagi tester dekat saya. Sampel. Sampel. Sampel dalam tapi kun kan. Tu kilo lebih kurang betul. Lepas tu? Lepas tu balik tu, saya memang letak aja kat rumah dulu. Then selepas tu zoom sikit dekat. Hari yang saya nak balik ke Sabah tu, saya duk fikir, apa salahnya saya try lah tengok baju ni kan. Pokok-pokok apa? Saya letak kat pokok bunga kertas, pokok ros jepun. Lepas tu paku pakis. Banyaklah banyak pokok-pokok bunga yang saya letak keliling rumah, kan? Keliling rumah tu. Mana tahu saya balik, saya pergi ke Sabah dekat sebulan. So saya balik-balik tu, saya tengok pokok bunga saya memang lain. Memang lain. Ya. Jadi testimoni macam ni ni, bagi kami lah bukan suatu benda yang memeranjatkan. Rata dah. Oh. Kan? Jadi kalau bunyi besarnya macam ni lah. Okey. Itu sampel yang saya bagi tu. Saya bagi lebih kurang setengah kilo sekilo tu. Itu memang saya tabuk kepada kawan-kawan lah. Kita bagilah dalam program-program percubaan apa semua. Jadi hasil daripada orang kata sumbangan kita tu, kita bagi kepada rakan-rakan tu. Kebanyakan daripada buah macam-macam tanaman lah. Jadi bila puan cerita dekat saya, kata puan pokok bunga puan jadi lain apa semua tu, bagi saya bukan mengherankan lah. Tapi bagi orang yang tak pernah guna, dia pasal mengheran lah kan? Ya. Pasal macam-macam baju guna, betul ya? Betul. Sebenarnya saya guna baju biasa-biasa aja. Tapi bila saya letak tu, saya nampak daun saya tu jadi macam colour hijau. Hijau kan? Hijau sangat. Macam bunga kertas jadi lain. Bunga kertas ya, dia berbunga. Bunga. Daun dia jadi tukar colour. Tukar colour. Dia jadi macam daun baru tu. Daun baru kan? Tu saya rasa, okey, lepas ni boleh try lagi. Boleh try lagi. Punya satu lagi, satu try yang keduanya, bagi tahu kawan-kawan. Okey, boleh. Kau buatkan bajar ni. Bajar tabiku ni lah, Sulaiman. So, kenapa dia berubah kan? Sebab dalam ni macam selalu saya cakap lah. Macam-macam bahan yang kita masuk dalam ni. Multivitamin, apa semua kan. Amino acid, amino acid, apa semua dalam ni. Jadi sebab tu bila kita buh kat pokok kita, dia cepat berubah. Baik, terima kasih banyak-banyak. Ni saya nak kongsi ni video ni. Okay. Masuk dalam YouTube boleh? Boleh. Boleh, terima kasih banyak-banyak.